penyokong Harimau Melaya, kalau tanya aku, ancaman terhadap Harimau Melaya memang skuad dia sekarang ni Marcelino Ferdinand, memang Asnawi, memang Shin Tae-yong, memang timnas dia yang players pool dia ada 60 ataupun 70 orang sekarang ni, memang bahaya. Tapi yang lebih bahaya adalah Erick Thohir. Halo semuanya, apa kabar guys? Tahukah kalian kalau Erick Thohir begitu terkenal di Malaysia? Ya, ketua PSSI ini begitu disanjung warga Malaysia. Bukan tanpa alasan. Ini khusus di bidang bola guys. Erick Thohir dianggap berhasil memajukan sepak bola Indonesia. Warga Malaysia menganggap semenjak di tangannya lah kemajuan sepak bola Indonesia begitu terlihat. Mengatur liga dan mengatur timnas dari segala usia. Terlebih dulu Indonesia yang kalah melawan Vietnam. Kali ini justru Vietnam harus tertekuk lutut, lalu berhasil masuk AFC dan akan kualifikasi Piala Dunia. Belum lagi Erick Thohir berani melakukan naturalisasi dan memberantas mafia bola dan melakukan percepatan di PSSI. Warga Malaysia membandingkan dengan Ketua FA Malaysia, Datuk Haji Hamidin Mohd Amin, yang tidak seperti Ketua PSSI Indonesia. Banyak warga Malaysia yang kecewa dan meminta Datuk Hamidin turun dari jabatannya jika tidak mampu seperti Erick Thohir. Mari kita simak beberapa kekecewaan warga Malaysia atas Ketua FA mereka sendiri yang membandingkan dengan Ketua PSSI Indonesia. Mesyuarat tak habis-habis. Hasil ni tiada, nol, kosong. Okey, ramai yang tanya tentang Presiden FM bila tempoh perkhidmatan dia bakal berakhir. Aku rasa tahun ni kot. Tahun ni adalah last sebab dia tinggal setahun saja lagi untuk pegang FM ni. 5 tahun ni tak ada apa-apa pun dia buat. Sejujurnya lah. Ni sejujur aku cakap lah, siapa nak terasa, tapi ada orang masih backup lagi Hamidin. Kepada korang yang backup Hamidin, korang pergi tengok balik apa yang dia buat. 5 tahun ni dia tak ada buat apa-apa pun. Sembang banyak. Nanti korang cakap lah, oh dia bantu Malaysia layak lah. Bukan dia bantu ya. Itu Kim Panggon punya luck lah kita ni dapat. Dan Presiden FM kita memang untuk tahun, aku rasa dia yang paling teruk lah. Dia paling teruk berbanding dengan lain. At least diorang ada lah buat macam kerja-kerja sikit kan. Sebelum ni TMJ pegang, sekejap je dia buat perubahan banyak. Tapi Presiden FM tak buat apa-apa pun. Cuma tahu menunggu itulah inilah. Walaupun dia ada buat kebaikan sikit je, tapi aku tetap akan cakap dia tak ada buat-buat kekurangan dia. And aku kan jenis nak berjilat lah. Sorry lah, susah lah. Siapa backup dia ni, sorry lah. Aku nak dia out. Sorry lah, aku tetap cakap out. Kau nak backup lah. Thohir yang merupakan Presiden Persatuan Bola Sepak Indonesia sekarang ni bukan biasa-biasa tau. Dia ni merupakan bekas empunya pasukan Inter Milan dan DC United. Dan sekarang ni pun dia merupakan antara empunya pasukan Oxford University di Liga 1 Inggeris. Tapi yang peliknya, dia ni pegang jawatan Menteri Badan Usaha Milik Indonesia, bukan Menteri Sukan Indonesia tau. Jawatan kabinet macam tak kena. Tapi kenapa benda ni berlaku? Kerana majoriti Persatuan Bola Sepak Wilayah dan Kelab Indonesia memilih dia untuk menguruskan bola sepak Indonesia, dan ternyata dalam tempoh beberapa bulan ni dia dah berjaya membawa Indonesia pergi sangat jauh, bahkan meninggalkan pasukan Asia Tenggara lainnya di belakang. Ternyata betapa pentingnya memilih ketua yang betul, yang memang ada hala tuju yang jelas, bukan disebabkan kroni semata-mata. Saya yakin bola sepak Indonesia semakin baik kerana pengurusannya yang mantap. Bagi saya secara peribadi, dalam pengalaman menonton sepak bola di merata dunia, atmosfera yang terbaik yang pernah saya rasa adalah di Indonesia. Kalau dibandingkan Liga Indonesia bersama Malaysia dan Thailand, Liga Indonesia ada satu kekuatan yang liga-liga lain di Asia Tenggara tidak ada, iaitu kekuatan budaya bola sepak. Sokongan bola sepak sudah jauh lebih kuat di Indonesia. Tetapi untuk menggunakan kekuatan tersebut harus ada manajemen liga yang baik. Kalau dari perspektif seorang jurnalis, salah satu benda yang mungkin saya sedikit kecewa dengan Indonesia adalah cara Liga Indonesia dijalankan, kerana selalu dihentikan perlawanan, selalu ditukar tarikh, ada postpone, ada last minute cancel, dan juga jadual Liga itu tidak begitu konsisten kan, tidak ada permulaan dan penamatan yang konsisten, selalunya berubah, banyak kontroversi yang masuk sini. Itu semua perlu distabilkan. Kerana Indonesia ibarat sleeping giant, ada kekuatan yang hebat, kekuatan sokongan yang luar biasa. Jadi PSSI dengan Liga 1 harus
cari jalan yang terbaik untuk menggunakan kekuatan sokongan itu untuk menjadikan Liga Indonesia Liga yang terbaik di Asia Tenggara, kerana potensi dia cukup besar. Saya tidak pernah pergi ke negara lain di Asia di mana budaya sokongan itu luar biasa seperti Indonesia. Tetapi budaya sokongan sahaja tidak cukup. Perlu ada management yang stabil, perlu ada pengelolaan liga yang betul, ada struktur yang baik. Baru liga itu boleh membesar dan menjadi liga yang memenuhi potensi penuh. Semua perkara ini, Faiz, bagi aku sedang membawa bola sepak Indonesia ke landasan yang positif. Apa hang punya initial thoughts tentang Erick Thohir punya impact so far? Aku cerita dia sekarang ni dalam kes Erick Thohir ni, walaupun dia seorang yang sangat influential politically, seorang yang dikenali serata negara Indonesia dan banyak sebab yang berbeza, tapi bola sepak tetap salah satu kepakarannya. Jadi untuk orang yang top dog macam ni buat kerja-kerja yang top juga, aku sentiasa bagi appreciation. Dan itulah perasaan aku bila ada Erick Thohir. Sebenarnya sebagai seorang penyokong Harimau Melaya, kalau tanya aku, ancaman terhadap Harimau Melaya memang skuad dia sekarang ni, Marcelino Ferdinand, memang Asnawi, memang Shin Tae-yong, memang timnas dia yang players pool dia ada 60 ataupun 70 orang sekarang, memang bahaya. Tapi yang lebih bahaya adalah Erick Thohir. Kalau tak ada siapa di Malaysia yang boleh mengimbangi kebijaksanaan bola sepak dan kuasa dalam decision making dia di sana, mereka on course untuk meninggalkan kita jauh kalau kita tak berhati-hati kan. Ini banyak pemain-pemain naturalisasi yang bermain di negara-negara lain dan ini memberi kelebihan di mana dengan bermain di tahap yang lebih tinggi, pulang ke negara Indonesia, bermain dengan kelab di Asia akan menjadi satu aset untuk setiap negara. Di Malaysia juga kita mempunyai pemain warisan ataupun naturalisasi di mana kebanyakan bermain di negara Malaysia dan ini sedikit sebanyak tidak memberi impak yang cukup positif. FM mempunyai perancangan juga untuk mendapatkan lebih ramai lagi pemain naturalisasi, tetapi kita harus berfikir yang pemain naturalisasi ini harus bermain di tahap yang tertinggi sebelum mereka dipilih untuk mewakili negara Malaysia. Jadi kalau senario yang sama masih lagi berlaku, saya percaya pasukan Indonesia akan lebih jauh daripada pasukan-pasukan bukan saja Malaysia tetapi akan mengejar Thailand, di mana kita tahu Thailand merupakan pasukan yang amat konsisten di Asia Tenggara. Dan kini kita nampak Indonesia, sebelum ini Vietnam, Piala Asia membuktikan yang Indonesia berada dalam satu program yang cukup positif. Now Indonesia is doing well. I can see that everywhere I go people are talking about football. Your social media is all about football and that generates young kids to play football. So that is a very positive thing. And to compare with Malaysia, again, Malaysia have naturalized but Malaysia are not as well as Indonesia. Nah guys, itulah pendapat warga Malaysia termasuk mantan pelatih, komentator dan pendukung Harimau Malaya yang mengakui kehebatan timnas Indonesia di tangan Erick Thohir. Bagaimana menurut kalian? Terima kasih sudah menonton, jangan lupa berlangganan, berkomentar dan like. Sampai jumpa di video selanjutnya guys.